Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak share cara untuk setting Webex link ya, untuk kita buat link kelas kita. Setiap hari kita guna recurrent lah. So sepanjang sem guna satu link ni je untuk kelas. Okey. Baik. First sekali kita buka link Webex. Okey. So nanti saya bagi link ni. Kemudian pergi kat sign in. Kita kena sign in guna account email kita lah ya. Kalau belum pernah sign up, kena sign up lah. So, saya dah memang ada sign in. So, saya dah ada auto, apa tu? Auto, inilah, save password. Okay. So, next eh. So, ini adalah kita punya Webex lah, dashboard Webex kita. So, kita pergi dekat ni. Schedule a meeting eh. Okay, schedule a meeting ni kita boleh letaklah kita punya ni ya, kelas. Kelas, contohlah ni kelas saya sebab saya tak letak kod. Sebab kalau yang mengajar banyak subjek, takkan nak letak banyak kod kan, sebab kita nak guna kelas yang sama. So ni boleh je lah letak apa-apa password eh, nombor program kita ke apa-apa. Okay, so ni yang penting ni. So kita kena set up kelas kita hari apa. And contoh kelas saya hari Selasa. Selasa petang. Saya set up kat sini pukul 2 lah. Okay, duration buatlah kelas kita 3 jam ke eh. Okay, so ni kalau kelas kita hari Selasa, so kita tulislah recurrent. Okay, so dia akan weekly. Okay, so recurrent. Tapi kalau kat sini, setiap hari ada kelas kita tu, kita just click je lah ni. Okay, setiap hari. Okay, ending, no ending. Itu sampai bila-bila je lah boleh eh. Tapi kalau kelas kita tu, ada yang pagi, ada yang petang kan. So kita ubahlah dekat sini. Daripada pagi, kita buka pukul 8 eh, katalah. Nanti kelas kita, contoh ada kelas kita petang juga kan, kita set lah 8 sampai pukul 5 petang. Berapa jam tu? 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 9 jam atau 8 jam. Kita set je lah 9 jam. Okay, so dia akan recurrent setiap hari pukul 8. Kita akan dapat email lah nak remind kita tentang kelas eh. Tu kalau kelas kita setiap hari. Kalau kita rajin nak setting, kelas kita 3 hari je. So, kita tick 3 hari je lah. Kelas kita pagi je. Kelas kita pagi 8 sampai 11. Hari Isnin, Selasa, Rabu. Bagi contoh. So, kita klik pagi je lah. 8 sampai contoh 3 jam kan. Okay. So, nanti dia akan ya, 8 am start sampai 3 jam habis kan. So yang penting kena klik recurrent, lepas tu kena tengok recurrent pattern ni. Nak weekly, weekly ni maksud setiap minggu lah kelas ni berlangsung. So nanti setiap Isnin, Selasa, Rabu kita akan dapat email lah untuk remind kita kelas ni. So dia akan remind biasa dalam 15 minit awal ni dia akan remind kita. So nanti dekat email kita just klik aje start meeting. So kalau kita tak jumpa link Webex ni, kita just klik je start meeting eh, sebagai contoh. Okay, so attendees dia akan set email kita lah ya. So dah siap semua ni, kita tengok kat bawah advance eh, ni penting sebab kita nak schedule supaya pelajar boleh masuk tanpa perlu ada apa kita panggil let in, maksud tak, tanpa tunggu kita approval lah. Okay, so kita klik sini, unlock meeting ni, guest can join the meeting. Maksudnya, kita tak payah perlu approve lah, semua pelajar boleh je masuk. Tapi kalau kita nak approve pelajar, so kalau masuk lewat tu kita tak nak benarkan dia land in. So kita klik yang tengah ni. Tapi kesan dia nanti waktu kita dah mula kelas, kita tak perasan pula pelajar dah masuk, minta izin masuk, kita tak perasan. So kesianlah kat student. Biasa saya akan letak sini, guest can join the meeting. So tak payahlah kita tunggu approval kita. Sebab kalau tak, pelajar terpaksa tunggu dekat waiting room.
kesian lah. So automatic clock ni tak payah. Okay, ni reminder ni saya kata tadi, dia akan remind 15 minit before meeting start. So dia akan bagi email lah kat kita. Okay. So yang ni apa kita nak benarkan student kita buat lah. Okay. Kalau kita nak student kita boleh share content lah, kita tekan save. Biarlah, tak payah ubah lah. Okay. Kalau kita bagi student kita control ke session, tak payah . Biar je ni dengan ni. Okay, ni tak payah ubah lah ya. Tapi cuba check dulu, pastikan sama setting dengan saya lah. Pelajar boleh share content, sebab nanti kalau dia nak buat presentation, dia mesti share content dengan view participant list . So pelajar boleh tengok lah siapa kawan dia yang lain yang dalam kelas. Okay. So yang ni meeting option kita boleh benarkan ada chat. Okay. Lagi media. Okay. Pastikan samalah setting dengan saya. So nanti kita schedule lah. Kita schedule. Pastikan ni semua. Ni ke? Oh, hosting tak ada lah ya. Okay. So saya semua dah lengkap dah. Okay. Kalau kita ada team teaching kan. Ataupun kita nak kongsi lah link dengan kawan, kita boleh lah masukkan siap-siap. Contohnya team teaching saya Akasha. So dia akan terus ni ya, email team teaching kita, kita terus keluar dekat sini. So nanti team teaching ni akan dapat link ni. Tapi kalau kelas tu kita yang ajar seorang, kita tak ada share link tu, kita nak guna sendiri, so setting ni dah siap lah. Okay, boleh, lepas tu kita schedule. Okay, sekarang kita dah schedule. Sekarang macam mana kita nak bagi kat budak? Okay, cara dia, kita copy je yang ni, join information ni. Okay, lepas tu kalau boleh or rajin lah, kita buat shorten link. Shorten link ni ada banyak, ada bit.ly, cut.ly, macam-macam . Shorten link, kita google je shorten link. Saya suka guna bit.ly ni, buat dia free je. So kita nak shortkan link ni supaya cantik lah, budak tahu ni memang link kelas kita. So setiap kali kelas kita guna link yang sama, kita boleh tulis dekat description group kelas tu kan. So kita tulis kat sini lah, kelas okay, kata Fitri sebagai contoh. Okay, lepas tu kita save. So cantik kan. So ni lah kelas kita. Setiap Isnin, Selasa, Rabu pukul 8. Tak kisahlah budak kelas mana. So nanti kita bagilah dekat WhatsApp diorang. Terus satu lagi, saya nak ajar cara untuk apa tu, letak link dekat WhatsApp. Letak dekat description. Sebab description ni budak mudah tengok. So kita tak payah nak post banyak kali. Setiap kali kelas tak payah nak post. Okay, caranya adalah kita buka WhatsApp kita dulu. Okay. Pastikan bila kita buat kerja yang lain ni semua kita tutup lah supaya laju kita punya browser ni. Okay. So nanti dekat WhatsApp ni kita buka description contohlah kita pergi contoh kelas kita. Ni kelas saya lah, BAP460. So contoh ni kelas saya. So saya akan letak dekat sini bahagian description, add group description. Saya akan letak kelas tadi, kelas Dr. Fitri.